Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansyur alaina min khaza'ini rahmatika birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya Rabb, kami bukakanlah khazanah-khazanah pintu rahmatmu, sekaligus minta anda buka minda kita, buka Quran kita, lihat imam kita. Ya, surah yang keempat ayat 147, dan pastinya saudara dah hafal tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma yaf'alullahu bi'adabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i minal qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Allah tidak akan sekali-kali mengazab kamu sekiranya kamu mensyukuri nikmat-nikmat ini dan beriman dengannya. Wa kana Allahu syakiran alima, dan Allah sentiasa menerima kesyukuran hamba-hambanya dan Maha mengetahui. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Rabb, rabbish rahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang pertama, mari kita mendapatkan kesyukuran kita pada Allah Subhanahu wa taala kerana sehingga setakat ini masih banyak nikmat-nikmat yang kita kecapi. Nikmat-nikmat yang kita kecapi ini hanya kurniannya. Alhamdulillahillazi hadana li hadza. Tabung. Tabung. Wa ma kunna linahtadiya. Tabung. Laula an hadana Allah. Dia saja yang boleh beri kita nikmat. Wa atakum min kulli ma sa'altum wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Dengan nikmat-nikmat ini sebagai manusia jadi zalim dan kufur. Jom dengan nikmat yang ada, apa kita nak sebut saudara, apa nak ucap? Dengan nikmat yang masih kita kecapi, nak sebut apa? Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ataupun Alhamdulillahillazi ahyani ba'da an amatani wa ilaihin nusyur. Ataupun Alhamdulillahillazi khalaqani fahuwa yahdini walladzi yumituni walladzi yut'imuni wa yasqini wa idza maridtu wa huwa yashfini walladzi yumituni summa yuhyini. Sudah lihat ke mana ni? Sudah lihat ke mana?
26, 78 hingga 83. Walladhi atma'u an yaghfira li hati yawmaddini Rabbi habli hukma wa alhiqni bis salihin. Disebut salihin apa saya bayang? Disebut as-salihin apa saya bayang? Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Assalamu alaina wa ala ibadiyah. Disebut assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Siapa jawab? Rasul menjawab. Apa Rasul jawab? Assalamu alaina wa ala ibadiyas salihin. Dia saudara sebut salihin, apa saudara bayang? Pertama doa pada tahiyat salat. Yang kedua bayangkan 469. Ya, surah yang keempat ayat 69. Setiap kali anda sebut assalamu alaina wa ala ibadiyas salihin Rabbi habli hukma wa alhiqni bis salihin wa najjina bi rahmatika wa najjini wa ajinna bi rahmatika minas salihin. Banyak salihin saudara. Lepas ini dia sebut salihin, mesti bayangkan kumpulan yang ada pada 4.69. Jumpa? Apa 4? An-Nisa. Betul? Ayat 69. Siapa apa lagi kumpulan salihin? Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Baca nanti bersama dengan 26, 78 hingga 83. Dan baca dengan bila anda sebut assalamu alaina wa ala ibadiyas salihin. Itu jawapan Nabi yang kita bersalam kata beliau. Yang kita bersalam pun yang disampaikan oleh majlis-majlis kita yang berada di hadapan makamnya pun Rasul jawab. Ucapan Rasul kita assalamu alaina wa ala ibadiyas salihin. Maka bila sebut salihin di mana-mana juga, bayangkan 3 lagi kumpulannya. Siapa kumpulan pertama? Minan nabiyyin, lagi wasiddiqin, lagi wasyuhada wassalihin. So kita kat mana? Kita kat mana tu? Ada 4 kat mana kita? Kat mana? Boleh pada sini ke? Boleh pada pertama ke? Tak boleh. Pertama siapa dia? Nabi. Nabi dan Rasul. Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul berada pada kumpulan yang pertama daripada kumpulan yang akan disediakan masuk di syurga. Nak masuk ke sini, nak masuk dalam kumpulan apa syaratnya saudara? Syaratnya banyakkan khairah. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Dalam surah Az-Zalzalah. Pertama, banyakkan khairah. Kalau satu dipanggil khairah, kalau banyak dipanggil khairah kematian. Kalau satu dipanggil khairah, kalau banyak khairah kematian. Kalau satu dipanggil khairah. Apa lawan khairah? Syar. Apa lawan khairah? Syar. Syarrah. Yang kedua, man ya'mal misqala dzarratin syarrain. Ya.
Syarat dah masuk mari saudara, nak masuk mari mesti pertama banyakkan khairah. Dah banyak khairah, dapat apa lagi? Satu sakulat. Fa'amman sakulat mawazinuhu fahuwa fi isyatir radiyah. Dia syarat utama untuk dapat masuk mari. Syarat utama untuk dapat masuk kemari mestilah pertama khairah. Setelah dia faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Mana khairah dia? Pahala. Apa dia? Pahala. Ada tak pahala ni? Ada tak pahala ni? Saudara sedang buat apa? Pahala kan? Sedang pahala kan? Ada ke pahala? Nampak dengan mata ke tidak? Nak percaya? Dapat lagi. Nak percaya ada pahala walaupun tak nampak dengan mata. Nak percaya ada angin. Ada tanda. Nak percaya ada nyawa walaupun tak nampak dengan mata. Ada tanda. Apa dia? Ada tanda. Tanda dipanggil ayat, madam. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha. Angin apa dah? Tak nampak kan? Tapi kenapa sudah kata ada angin? Ada tanda. Tanda dipanggil ayat. Apa dia ayat angin? Ikut bergoyang. Apa dia ayat angin? Goyang, gerak, rasa itu ayat angin. Kita ni ayat cinta saja. Khairah, pahala. Apa pahala? Dosa dipanggil syarah. Apa tanda dia dosa? Apa tanda dia pahala? Ya? Hati tenang, seronok. Apa tanda dia dosa? Apa tanda dia dosa? Hati susah, takut. Itu dia. Di syarat utama tak masuk dalam ini banyakkan khairah. Maka anda fastabiqul khairat. Banyak-banyak buat kebaikan. Dan kebaikan kesan besar akan timbang dan paksa kelat masuk kemari. Berapa kumpulan sekarang ini? 4. Apa yang keempat? Solihin. Siapa solih ni? Kita lah ni. Boleh tak syahadat? Tak layak. Nabi tak boleh. Sidikin ingat bohong. Lepas berada dalam kumpulan ini, madam, dia akan bergerak dengan liputan sana 39-74. Bila telah berada dalam kumpulan itu, iaitu minan nabiyyin, siddiqin, syuhada dan solihin, maka silakan masuk ke syurga. Ya, surah 39 ayat yang ke-74. Surah 39 ayat 73, sorry, 3973. Jumpa. Apa surah Az-Zumar? Apa surah 29? Az-Zumar. Apa Az-Zumar? Lupa. Apa nama Az-Zumar? Zumar kumpulan yang besar-besar. Lawan dia kumpulan yang kecil-kecil. Kumpulan yang kecil-kecil dipanggil afwaja. Cantiklah. Kumpulan yang kecil-kecil sikit-sikit dipanggil afwaja. Mana dapat afwaja, madam? Saya duluna Binillahi afwaja. Berapa? Surah An-Nasri. An-Nasru idza jaa an-nasru. Di wal fath
Bila telah berada dalam kumpulan ini, maka datanglah ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Cuba. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Bila sampai di pekarangan syurga saudara, maka barulah kita baru terbuka mulut kita untuk bercakap. Lama di padang mahsyar dalam kami pun tak bercakap. Siapa yang bercakap saudara? Siapa yang bercakap? Semuanya yang ada mulut ditutup sementara. Siapa yang bercakap? Yang tak ada mulut. Yang tak ada mulut itu pasal kaki kita, tangan kita, kapet kita semuanya bercakap. Al-yawma nahdimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Jom syukuri nikmat-nikmat yang masih ada. Rabbi auzi'ni an ashkura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Dengan nikmat-nikmat yang masih banyak ada, walaupun makin hari makin berkurangan, ini untuk apa saudara? Dengan nikmat-nikmat yang masih banyak dalam bentuk wang ringgit, dalam bentuk tenaga, dalam bentuk kepahaman, dalam bentuk rumah tangga, untuk apa saudara? Untuk apa? Dengan nikmat-nikmat yang masih ada, walaupun makin hari makin berkurangan, gunakan untuk dua tujuan utama. Pertama, jadilah kita orang yang beriman dan perkasakan iman kita. Dengan nikmat-nikmat yang masih ada pada kita, masih ada telinga yang boleh mendengar. Kena dengar apa saudara? Yang boleh tambah iman kita. Dengan telinga yang masih boleh dengar, nikmat telinga masih boleh dengar. Dengar. Apa dia? Suara-suara yang boleh tambah iman kita saudara. Nyanyi-nyanyian tak boleh tambah. Dengarlah alladzina yastami'una al-qawla. Dengan nikmat-nikmat telinga yang masih ada pendengaran, maka gunakanlah untuk mendengar al-qawla. Al-qawla naun verbnya qala, kena dengar qala. Pertama kena dengar qala Allah, kedua qala ar-rasul, ketiga qala al-ulama. Maka dengan nikmat-nikmat yang ada saudara, gunakan untuk dua tujuan utama. Pertama, untuk kita perkasakan iman kita. Sejak bila kita beriman saudara? Sejak kita melafazkan syahadah asyhadu an la ilaha illallah. Sambung. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mana dia rukun iman, mana dia rukun Islam dalam syahadah tadi? Syahadah itu salah satu rukun Islam, tak begitu? Dalam syahadah tadi ada rukun iman, mana dia? Percaya pada Rasul, Allah dan Muhammad rukun iman. Asyhadu an la ilaha illallah. Syahadahnya asyhadu an la ilaha illallah. Itu dia satu gerbang untuk masuk Islam.
dalam syahadah pertama tadi, asyhadu an la ilaha illallah, terdapat terselit satu daripada 6 rukun iman, iaitu apa dia? Allah. Percaya kepada Allah ke percaya dengan Allah? Percaya dengan Allah. Percaya kepada malaikat ke percaya dengan malaikat? Semua iman disebut ikuti dengan iman dengan Allah, iman dengan malaikat, iman dengan kitab-kitab, iman dengan rasul-rasul, iman dengan kiamat. Semua mesti iman dengan. Jangan tukar-tukar. Iman itu dalam bahasa Arabnya diikuti huruf jarba. Iman billah. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi. Sen 4 catat 4, 1, 3, 6 4 An-Nisa ayat 1, 3, 6. Panduan kita, iman mesti sambut dengan ba, tak boleh selain ba. Panduan lain yang juga sama, yang juga maksudnya sama, sana hadir rasul kita, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Iman disambut dengan rupa, saudara. Jadi dengan nikmat-nikmat yang masih ada, gunakan yang pertama untuk tambah iman kita. Iman mesti ditambah, tak boleh statik. Maka dalam gerak langkah yang kita hayun sehari berapa kilometer kita langkah, saudara, mesti ada some portion untuk langkah untuk cari iman. Dan iman itu yang terpenting untuk hidup dalam dunia ini. Oleh kerana iman itu terpenting untuk hidup dalam dunia ini, Nabi kita suruh dan Nabi berdoa, dan anda selalu mengaminkan. Lepas ini anda tak boleh setakat mengaminkan daripada imam kita, kena minta sendiri. Dia minta sama-sama, Allahumma ahyina bil iman lagi, wa amitna bil iman lagi, wahsyurna bil iman lagi, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Itu tadi minta supaya Allah matikan, hidupkan kita dalam iman dan matikan kita dalam iman. Kita pun kena minta supaya mati dalam Islam. Untuk mati, untuk minta permintaan mati dalam Islam, lihat surah 12. Catit surah 12 ayat 101. Iman yang terpenting, Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Apa makna iman, saudara? Iman. Apa makna iman? Belajar ujung hilang pangkal lesah. Apa makna iman, saudara? Percaya dengan yang lain, dengan Allah, percaya dengan yang lain. Terjemahan daripada allazina yu'minuna bil ghaib. Banyak kali saya ulang-ulang itu, saudara masih lagi tak terpahat. Mesti pahat. Kan dulu saudara mengaku saudara batu. Saya tanya saudara, air ke batu? Air ke batu? Air batu. Madam, air ke batu? Air itu maknanya zaman kecil-kecil tu, zaman tua-tua ni air. Ingat lupa. Kan saya sebut menghafal waktu diwat, menghafal waktu kesannya seperti memahat di atas batu.
Hafal waktu dewasa kesannya seperti melukis di atas air. Di saudara kami air ke batu? Air. Terus bendul tak boleh. Terus bendul. Saya air batu. Walaupun peringkat rupa itu air rasanya. Tapi batu kan dah berapa jam saudara sama saya dah ni. Lama dah ni. Dah lama saudara masuk dalam peti ais ni. Tapi tak beku-beku lagi lah. Dengan nikmat-nikmat yang masih ada saudara, langkah kita berlangkah satu hari berapa kilometer kita langkah saudara. Mesti ada some portion daripada langkah-langkah kita untuk cari iman. Kenapa cari iman? Kerana iman yang terpenting untuk hidup dalam dunia ini. Langkah mana saudara yang banyak tu beriman? Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Langkah ke mana saudara? Langkah ke pasar ke? Masjid. Langkah yang betul ialah untuk cari iman, langkah ke masjid. Saudara telah mulakan langkah yang baik. Tapi berapa ramai yang mulakan langkahnya? Saudara baca berapa satu jam, satu hari berapa jam baca? Saudara membaca berapa jam? Katakanlah saudara baca 2 jam. Kata 2 minit kan? Mesti ada portion 40 minit kita baca untuk tambah iman kita. Telinga, mata boleh lihat, mesti lihat benda yang boleh tambah. Apa dia benda lihat benda yang tambah iman kita? Lihat benda yang tambah iman kita, ya lihat afak. Lihat saudara, lihat apa? Sana 41:53. Sanurihim ayatina fil afaq. Dengan nikmat mata yang masih boleh melihat, walaupun makin hari makin Kabur. dengan nikmat mata yang boleh melihat, walaupun makin hari makin kabur, mesti ada portion, mesti ada bajet, mesti ada kadar, mesti ada. Kalau saudara baca 2 jam 120 minit, mesti reservekan saudara 40 minit ke baca apa saudara? Afaq sanurihim ayatina fil afaq. Apa saudara? Afaq itu langit dan atas langit. Langit, atas langit dengan awan mendungnya, hujannya, anginnya, kilatnya, petirnya, lapis-lapis langit kan. Siapa buat itu saudara? Ada tiang tak langit Allah? Ada tepi tak langit Allah? Ada bocor tak? Itu tambah iman kita bahawa Allah saja yang boleh buat langit begitu. Dia buat langit yang ada bentuk, maka dia dipanggil apa? Dah belajar. Dia buat saudara yang ada jasad, dia dipanggil apa? Wallahul khaliqul khaliqul musawwirul lahul asma'ul husna. Kalau dia buat makhluknya yang ada jasad, yang ada jisim, yang ada fizikal, maka verbnya khalaqa, dengan berupa khalaqa. Dia dipanggil al-khaliq. Kita ada jasad kan? Ada jasad kan? Walaqad khalaqnal insan.
Halakah yang ada jasad, dia dipanggil halik. Yang tak ada jasadnya seperti malaikat sedara. Ada jasad dah? Tak ada kan? Maka verbnya ja'ala. Ja'ala yang tak ada jasad. Ja'ilil malaikati rusula. An-nur pun tak ada jasad. Sebab itu wa ja'ala zulumati wan nur. Khalaqa perbuatan yang apa ni? Perbuatan untuk menjadikan sesuatu yang ada fizikal. Khalaqa perbuatan untuk menjadikan sesuatu yang ada fizikal, ada bentuk, ada jasad. Lawannya tadi ja'ala. Untuk dua-dua, untuk apa ni? Contoh dan misalnya lihat surah yang ke-6 ayat 1. Ya, surah yang ke-6 ayat 1. Ya, surah yang ke-6 ayat pertama, dengan nikmat-nikmat yang masih ada. Ja'ala menjadikan sesuatu yang tak ada bentuk, yang tak ada bentuk, yang tak ada bentuk, angin tak ada bentuk, ja'ala. Roh tak ada bentuk, ja'ala. Malaikat tak ada bentuk, ja'ala. Gelap tak ada bentuk, ja'ala. Terang tak ada bentuk, ja'ala. Contohnya yang surah 6 ayat 1. Dia gunakan nikmat-nikmat yang masih ada, walaupun makin hari makin berkurangan. Betul tak? Sejak bila nikmat ini terasa kurangnya saudara? Sejak bila nikmat ini berkurangan? Saya tak perhatikan. Bukan tua meja. Tak pula. Nikmat ini mula berkurangan sejak kita berusia 40 tahun. Hatta idza balaga asyuddah wa balaga arba'ina sana. Nikmat ini mula berkurangan sejak umur kita ni 40 tahun. 40, 50, 60, 70. Selepas 70 apa jadi saudara? Siapa yang berusia lepas 70 kemungkinan besar dapat pikun ataupun menyanyuk. Sana surah yang ke 1670 22:5 3 Jadi mata kita saudara masih boleh melihat, syukuri, alhamdulillah. Maka bukan saja lihat televisyen, bukan saja lihat apa filem-filem, lihat apa dia? Afaq. Lihat apa saudara? Afaq sanurihi ra'at nuriyah. Kami perlihatkan dengan mata kamu yang masih boleh nampak ini, lihat afaq. Kerana pada afaq itu ada ayat. Apa ayat tadi? Tanda. Apa ayat? Tanda. Pada afaq itu langit ada tanda, ada bulan, ada bintang, ada awan, ada mendung, ada langit lain, itu dipanggil afaq. Semua itu siapa buat? Allah. Kalau afaq itu ada bentuk, apa bentuknya? Walaqa. Halakah itu. Macam itu lah benda. Bagi jangan pilih lah. Maka dengan nikmat-nikmat yang ada, boleh berjalan, mesti berjalan ke tempat yang ada tumbuh iman. Kat tempat tumbuh iman, Masjid. Sekala telah mulakan perjalanan yang baik. Tapi berapa ramai dalam taman anda yang mulakan langkah kita jadi imam? Saudara, dah datang kuasa kena kerja berat lagi, ajak semua saya kita itu sebelum ke pasar datang masjid dulu. Dan masjid itu tempat banyaknya tubuh ini. Dengan langkah-langkah yang masih boleh berlangkah, mesti ada some portion langkah ini untuk tambah iman. Allahumma ahdina bil-iman wa amina bil-iman wa absyurna. Allahumma habib ilaina al-iman
wa zayyinnahu fi qulubina wa karih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Dengan mata yang boleh lihat, kita lihat afaq. Afaq itu setinggi langit, atas langit, bumi dalam bumi, termasuk minyak itu dia ayat-ayat tandanya apa? Siapa pun boleh kias kalau tidak Allah. Dengan apa? Jadi lihat, dengan baca, dengan kita yang boleh baca, kita baca apa sahaja? Apa bacaan yang banyak kita baca hari? Majalah, khabar. Kita baca apa? Apa dia bacaan yang tambah iman kita? Apa dia bacaan yang tambah iman kita dan kita buat ke tidak? Bacaan yang boleh tambah iman kita ada surah 8 ayat 2. Bacaan tadi lihat mesti banyak lihat apa al-kaun. Dengan boleh membaca saudara, jangan baca saja, mesti ada masa untuk baca ayat-ayat Allah. Baca dulunya surah 8 surah Al-Anfal ayat 2. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Itu tak kena mengena. Wa idza tuliyat, underline tuliyat. Bila anda membaca, mesti baca yang boleh tambah iman kita. Yang boleh tambah iman kita, zadatuhum imana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Lupa tak ni? Kalau anda melihat apa yang ditambah iman kita, lihat apa. Kalau anda membaca apa bacaan ditambah iman kita, Tuliyat. ayatuhu. Ayat. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu. Bacalah ayat-ayatnya. Bacalah ayat-ayatnya. Apa mana ayat kita? Apa mana ayat kita? Tanda. Apa mana ayat? Tanda. Kalau satu dipanggil ayat, nanti balik baca. Sudah ingat tanda 64. 61 dalam buku tadi. 64. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim. Satu lagi saya yang sama maksudnya, contohnya cari dan gunakan angka ini juga. Kalikan 6 kali 6 berapa? 6. 36. Itu kan 46. Satu lagi wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Surah Yasin ayat 46. Ini surah ke-6 ayat 4. Yang boleh menambah iman kita ialah membaca ayat-ayat Allah. Apa dia ayat Allah saudara? Al-Quran. Ayat Allah terbagi 3. Satu ayat yang dekat. Kedua ayat yang jauh. Ketiga ayat yang terdekat. Jom hargai nikmat boleh membaca. Kalau tak boleh membaca dan menulis dipanggil apa saudara? Kalau tak boleh membaca dan menulis dipanggil apa? Ummi. Ummi. Al-Rasul Al-Nabi Al-Ummi. Jadi apa hubungan Quran dengan Rasul Ummi saudara? Mukjizat. Apa hubungannya? Mukjizat. Mustahillah Quran itu Ditulis. dibuat Oleh oleh Nabi Muhammad kerana dia Ummi. Itu dia maksudnya. Jadi
Ayat Allah, saudara, ayat Allah. Satu dipanggil ayat, kalau banyak juga ayat, apa kodnya? Gas. 6, 4, 36, 46. Itu mudah ingat. Maka ayatnya terbagi 3, satu yang dekat. Apa yang dekat, saudara? Apa ayatnya yang dekat? Yang di depan anda itulah. Berapa ayatnya? Al-Quran. Al-Quran berapa? 6, 2, 3, 6. Jadi itu saya mau. Jangan ajar, makin yakin nanti makin. Ayatnya yang dekat namanya Quran. Sebelum itu namanya apa? Suhuf, Zabur, Taurat, Injil itu dia. Tengok sikit tu dia. Ayat yang dekat dipanggil Al-Quran. Al-Quran berapa ayatnya? 6, 2, 3, 6. Sedang tak selain kira. Dah kira belum? Ayat tu. Dah kira pun tak mahu. Astagfirullah. Lepas ni balik semua tolong kira. Untuk mudah, 1 sampai 10 seorang kira. Sama-samanya tu bagi-bagi. Itulah tujuan kebenaran, saudara. Ayat yang jauh dipanggil apa, madam? Tanya orang sebelah. Ayat jauh kenapa? Apa? Yang jauh, langit, atas, bawah, jauh. Apa? Kod untuk apa kau tadi? 4153. Lagu mesti ada kod pada saya. Ini kodnya ialah 55 2. Ini 55 2. Ar-Rahman Allamal Quran Khalaqal Insan Allamahul Bayan. Ayat-ayat Allah saudara boleh tambah iman kita kalau kita baca, renung dan tadabbur. Ada ayatnya yang direnung, ada ayat yang ditadabbur dan ada yang dibaca. Ia bezakan daripada bacaan kita, dibaca perkara yang boleh tambah iman kita. Saudara baca novel belum tentu tambah iman kita. Saudara baca apa gila-gila, tak pasti. Ayat pertama berapa jenis? 3. 1, 2. Yang pertama yang dekat. Berapa jauh daripada kehadiran kita? Tak sampai 1 kan? Betul tak? Betul. Dia dekat di mata sahaja, tapi masih jauh daripada lubuk hati kita. Quran masih jauh daripada lubuk hati orang yang beriman, termasuk hati Adam. Usaha ucapannya dekat. Hanya kena dekatkan hati. Cara nak dekatkan di hati, saudara, kalau Quran ini nak dekat di hati ialah dengan tadabbur. Afala yatadabbaruna al-Quran. Sana 47 24. Quran masih baru dekat di mata, tapi masih jauh di hati. Maka untuk boleh Quran itu berpahat, berkata di hati, mesti rajin membaca. Baca dengan apa? Tadabbur. Baca dengan apa? Tadabbur. Baca dengan tadabbur. Dan 2 ayatnya, 1 ayat yang dekat, 2 yang jauh. Ayat yang terdekat, cuba carikan apa yang terdekat, saudara. Nak dapat jauh ni kita berhenti, tak dapat ke-9 kita berhenti. Cari ayatnya yang terdekat. Kadang-kadang dapat ini kita breakfast, tak dapat 82. apa dia ayat yang terdekat? Apa ayat yang dekat? Diri kita. Apa ayat yang dekat? Quran. Yang dekat apa ni Quran?
Yang jauh Apa? apa? Yang terdekat? Diri kita. Yang terdekat? Diri kita. Diri kita. Ustaz Zakaria dia boleh ikut tujuh. Ayat yang terdekat diri Diri kita. kita. Diri kita ini ayat Allah. Wa fi al-Fusin sana 41:53. Kalau satu dipanggil an-nafsu, dua kalau banyak dia an-nufus ataupun an-nufus. An-nufus banyaklah. Kalau an-nafsi wa ma ubarri'u nafsi sana 12:23. Ataupun al-anfus, saudara. Kat mana dapat al-anfus? Cuba beritahu saya, dapat ibu dikira. Rabbana dalam Anfusan. mana dapat al-anfus? Rabbana dalamna Anfusan. anfusana. Anfus ini. Jadi, hidupkan bacaan kita, mesti ada bacaan yang boleh tambahi iman. Perjalanan kita mesti boleh tambahi. Perjalanan ke mana tambah iman? Masjid. Bacaan apa yang boleh tambah iman? Ayat-ayat Allah. Ada ayat yang direnung, ada ayat yang dibaca, ada ayat yang diperhatikan. Maka dengan nikmat-nikmat yang ada, pertama gunakan untuk tambah iman kita, saudara. Yang kedua ialah tambah amal soleh kita dengan tenaga yang ada. Tambah iman dengan belajar. Apa lagi, saudara? Belajar bini tambah iman kan? Apa lagi boleh tambah iman kita? Merenung kan? Apa lagi? Membaca. Maka hidupkan sikit daripada wang kita beli kitab-kitab yang ada bacaan iman. Dengan nikmat-nikmat yang ada syukuri. Tapi hanya syukur saja, gunakan dengan betul. Dan kira sebut Allah tidak akan mengazab kita selagi kita bersyukur dan beri. Ma yaf'alullahu bi'azabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Maka dengan nikmat-nikmat boleh jalanlah. Kawan kita kadang-kadang pergi Tokyo beribu-ribu duit, tapi tak ada sepeselit pun untuk tambah iman. Maka anda jangan fasiru, disuruh kita travel. Panzuru, fasiru fil ardi panzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Di dalam mesti ada portion untuk tambahi iman. Baca mesti ada bacaan tambahi. Renung mesti ada bacaan renung untuk tambahi. Kenapa iman penting? Dan imanlah menjadi asas untuk hidup bahagia. Iman bukan hanya sekadar percaya dengan yang baik, tapi ia kekuatan. Kekuatan yang mesti ada pada saya dan pada anda. Kekuatan ini telah berada pada Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah saya telah berada di usia ujung. Bila saya sebut usia ujung, angka berapa saya? Angka 60, itu usia ujung. Anda di ujung ke dipakai. Kalau exit, mari apa jadi saya? Nyanyok diri ke. Maka anda patut tanya kami, bagaimana tak elak menyanyok? Baca. Tak elak menyanyok saya, Allah beri pada kita 46:15. Tak mengelak daripada menyanyok, maka tamatkan silbus 7 subjek yang ada pada surah 46 ayat 15.
Jumpa saudara. Apa surah 46? 46 Al-Ahqaf, 45 Al-Jasiyah, 47 Muhammad, 48 Al-Fathu, 49 Al-Hujurat, 50 Qaf. Untuk mengelakkan daripada menyanyuk, mesti settlekan tamatkan silibus ini lebih awal se-40 patutnya. Silibusnya pertama, Rab, kenali Rab kita. Rabbi awzidni an ashkura. Kedua, ada bersyukur. Ketiga, wa ala walidah, hormat ibu bapa. Apa paling minimum yang kita tak ada hormat ibu bapa kita? Apa dia yang paling minimum? Rabbirhamhuma kama Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Paling minimum. Apalagi tak yang terbaik. Saudara mungkin belum rasa jadi mak bapak. Besok kalau ada bapak pun terasa. Apa saudara? Lawat mereka, lawat mereka, lawat mereka. Jarang mereka. Bayangkan ibu kita yang duduk rumah yang tak sihat, sunyi mereka. Dan mereka sensitif. Maka paling tidak Rabbirhamhuma kama Rabbayani shaghira. Bawa bawa ni, bawa dia. Ziarah dia, tunjuk pergi dia. Yang pertama, kenal Rabb kita. Bila kita kenal Rabb, kenal diri kita. Kenal Rabb, kenal malaikat, kenal jin yang kita takuti, yang kita tak kenal. Bahagianya kalau tak kenal diri kita, nanti ada akan mengata ana rabbukumul a'la. Bahagianya kalau tak kenal Allah, nanti ada orang kata dah ada pun yang kata dia Tuhan yang agung. Siapa kata dia? Bahagianya tak kenal diri. Anda kenal diri anda kan, lemah kan? Lemah ke tidak? Siapa yang kuat? Allah. Kuat dipanggil apa dia? Al-Qawi. Maka kalau kita lemah sekarang, ada orang silap bila lemah minta tongkat adik, tak betul. Banyak orang minta tongkat adik. Bila lemah minta kekuatan daripada yang kuat. Bila lemah, memang lemah minta kekuatan daripada yang kau yang kuat. Siapa yang kuat? Allah. Maka doanya saya surah 16. Surah 11. Lepas ini saya terdengar ada di mana saya minta kuat makna. Buang masa saya. Ambil vitamin itulah, vitamin inilah, suplemen itulah, pengaruh. Doa untuk minta kekuatan. Surah yang ke-11, surah Hud. Cek sini lah. Semua tak suap saja. Ayatnya sedang menimbat Rabbi zidni quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mudlimin bi anni la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Cuba tak ada. Sian meja-meja. Surah apa tadi dah? Surah 11, surah tu 52. Kalau iman kita lemah, kalau kita nak kuat, minta apa? Minta Allah kan lebih kuat. Jangan minta kepada manusia. Dengan nikmat yang masih ada, banyak lagi nikmat. Masalah harta benda kita, boleh bercakap, boleh berjalan, boleh pandang, berhenti, pandang, lihat jalan tempat yang tumbuh iman. Iman bukannya sekadar satu jayaan, tapi kekuatan tenaga. Tenaga yang pernah dimiliki oleh budak yang hitam tegang, yang belajar di usia akhir-akhir, tapi dia berdaya walaupun tak makan, tak minum, betul?
malah berdaya mengangkat batu yang diimpak pada dadanya. Itu kekuatan apa namanya, saudara? Saudara datang kemari dengan bagilah as-salatu hayrun. Itu kekuatan apa namanya? Ada orang saudara masa sayang kebal dia dengan sayang pantat dia, itu tak ada, itu kuat iman. Saudara, semua akan datang, saya akan sebutkan cara untuk menambah iman kita dan menambah amal soleh. Semua akan datang, saya akan sebutkan. Dan pastinya kekuatan yang masih ada pertama apa? Iman. Kenapa? Allahumma ahyina bil iman wa amitna wa syurna. Kalau saudara buta, kalau kita buta pun, tapi kena ada iman, kita tak ambil selekor orang, tak ambilkan seorang, tak terambil kekuatan apa namanya? Kekuatan apa namanya? Iman. Seperti contoh, seorang rasul yang tercantik dikurung dalam bilik yang sunyi sepi, tak ada orang, sampai tarik-tarik apa ni, belakangnya kan, koyak kan, tapi dia sikit pun tak respon. Itu kekuatan apa namanya? Orang yang nak berzina, tak jadi berzina, kerana waktu berzina dia nampak Allah. La yazni zanin hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqun hina yasriqu wa huwa. Yang berzina tak jadi zina waktu dia jadi iman. Maknanya jadi macam apa? Waktu berzina dia tak ada. Waktu dia tak ada iman. Kalau tak ada iman, maknanya apa? Kalau iman, kufur. Jadi kemungkinan saudara dalam sehari mungkin yang berzina sahaja kufur. Kufur layak masuk ke neraka. Iman ke syurga. Nanti disebabkan di ejaz kita punya banyak kufur kita, memang kita akan ejaz. Iman paling penting, dan cara menambah iman kita saya akan sebutkan pada semua kata insya-Allah. Di rumah baca dulu surah yang 8 ayat 62. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Teman-teman yang boleh bersama saya untuk jaga biasa. Semula-semula ayat telah ada berapa? 3. Mau dapat jawab boleh bisa tak boleh. Apa ayat yang dekat? Apa ayat yang terdekat? Diri kita. Apa yang jauh? Apa? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu haqq. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana qad ataitana minal mulk wa 'allamtana min ta'wilil ahadits fatiras samawati wal ardh anta waliyuna fid dunya wal akhirah tawaffana muslimin wa alhiqna bis shalihin. Doa yang baru saya baca, apa rujukannya? Allah 12.101 tadi. Astagfirullah. Tak boleh makan sarapan. Balik setiap kali itu setelah Allahumma ahyina, apa itu aja sambung dengan campur dengan 12.101. Tadi sekolah 4 kali itu. Mula-mula Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana